Stesen berikutnya, kuasa Taman Sara. Stesen berarah ke MRT Lanak Cacang. Dan stesen terakhir MRT Lanak Cacang yang kuasa satu. Next station, kuasa Taman Sara. Interchange station with MRT Cacang Line. Final station of MRT Putrajaya Line, Phase 1. Ini akan berhenti lebih lama dari biasa. Anda diminta bersabar.
longer than usual.